Baik, usaha menggalakkan semula kemasukan pelancong dari negara ASEAN berstatus hijau mampu memberi impak besar kepada sektor pelancongan domestik dan serantau. Konsep travel bubbles seperti yang dicadangkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di sidang kemuncak ASEAN ke-36 dapat merancakkan semula industri berasaskan pelancongan seperti perhotelan, perniagaan dan perkhidmatan. Sangat baik dan cukup strategik kerana kita maklum bahawa tidak semua negara-negara di Asia Tenggara yang menghadapi ancaman COVID-19 ini menghadapi masalah di semua wilayah mereka, kerana ada wilayah-wilayah tertentu yang agak bebas ya, daripada wabak ini. Maka konsep green bubble ini ataupun laluan hijau ini boleh merancakkan semula aktiviti ekonomi. Meski pintu sempadan dibuka semula di bawah konsep tersebut, langkah pencegahan asas COVID-19 tetap dilakukan terhadap pelancong sekaligus mengurangkan risiko berlaku jangkitan baharu. Aktif ini sudah semestinya ada perkara-perkara yang perlu dilihat ya. Pertama, kita belum keluar daripada wabak COVID-19 keseluruhannya, dan ada juga negara-negara di ASEAN yang masih mempunyai angka jangkitan yang tinggi. Walaupun mengenai ataupun berdasarkan maklumat-maklumat terkini, punca jangkitan ataupun wabak ini boleh dikawal dengan mengikuti SOP yang ketat dan juga prioritization ataupun pemilihan negara-negara dan travel industry yang berpatutan ataupun sesuai untuk kita dahulukan. Selain merancakkan semula industri pelancongan, pelaksanaan travel bubbles dapat meningkatkan pelaburan selain mewujudkan peluang pekerjaan kepada penduduk ASEAN.